Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam segmen berita menerusi portal Akademi YouTuber. Pada kali ini, dibawakan kepada anda sebuah lagi kisah menarik mengenai salah seorang YouTuber ayu dari negeri Pahang. Nur Iliana binti Razali dilahirkan pada 23 Mei 1983 di daerah Kemaman, Terengganu. Beliau telah berkahwin dan mempunyai 4 orang anak, 3 orang lelaki dan seorang perempuan. Sehingga kini, beliau mengajar di SMK LKTP Tersang, Rauh, Pahang. Beliau berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Pendidikan dengan Sains di Universiti Malaysia Sabah. Beliau telah dilantik sebagai Ketua Panitia Sains Sekolah dan mempunyai pengalaman mengajar mata pelajaran sains selama 14 tahun. Beliau telah ditegin option sains. Beliau telah dipilih sebagai penggerak pasukan inovasi sekolah semenjak tahun 2018. Seterusnya, pada tahun 2019, beliau telah dianugerahkan ikon inovasi sains daerah Rauh sempena Hari Guru tahun 2019. Sepanjang penglibatan beliau dalam pasukan inovasi, beliau telah memenangi sebanyak 6 pingat emas, 3 pingat perak dan 1 pingat gangsa dalam 4 pertandingan inovasi, 1 di peringkat internasional, 3 di peringkat kebangsaan. Menurut beliau, pertama kali beliau menyertai pertandingan inovasi adalah dalam bentuk penghantaran video. Beliau sangat berterima kasih kepada Akademi YouTuber kerana dengan ilmu dan kemahiran yang telah dipraktikkan daripada trainer Ayu, beliau berjaya menghasilkan 3 video yang berjaya menambat hati juri dan beliau telah berjaya memenangi video terbaik dan video pilihan juri di peringkat internasional dalam Masmek 2020 berserta 3 pingat emas untuk ketiga-tiga penyertaan. Pada tahun 2021, beliau telah mendapat Johan Guru Inovasi Sekolah Menengah kategori individu di peringkat negeri Pahang dan mewakili negeri Pahang di peringkat kebangsaan. Sijil dan hadiah akan disampaikan dalam majlis sambutan Hari Guru peringkat negeri Pahang. Pembentangan bermula pada 4 Mac 2021 hingga 5 Mac 2021 dan pada 6 Mac 2021, beliau telah diumumkan sebagai pemenang. The winners for Virtual Masmek Invention, Innovation and Design Business Idea Competition VMind Best Video Award that will receive RM300 goes to Tubo Tuso Triplet Block by SMK Tersang Pahang. Best Judges Choice Award that will receive RM100. Again, we have 3 winners. 3 Jury's Choice. Winner number 1, Ice Herbs Cream by UiTM Campus Pulau Pinang. Tufo Tuso Licious by SMK Tersang Pahang. Inovasi yang telah dipertaruhkan dalam pembentangan itu berkaitan dengan video kita Nitrogen dan inovasi Kinet 5.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Saya Cikgu Nur Iliana binti Razali atau dikenali sebagai Cikgu Iliana Tu Fotoso dari SMK LKTP Tersang, Rauh Pahang. Di kesempatan ini, ingin saya rakamkan setinggi-tinggi penghargaan saya bagi mewakili pasukan inovasi SMK LKTP Tersang kepada Wayu Sufi, YouTuber Manager Akademi YouTuber bersama dengan YouTuber Trainer dan juga Kelab IDD dan Kelab Guru Malaysia kerana dengan terlibatnya saya dalam batch yang pertama Akademi YouTuber telah memberikan saya ilmu dan kemahiran dalam penghasilan video. Okey, dengan ilmu dan kemahiran itu dapat saya gunakan dalam membantu pasukan inovasi sekolah menghasilkan 3 video untuk dihantar ke pertandingan MasMed 2020 peringkat antarabangsa. Dan alhamdulillah dalam pengumuman VMind MasMed 2020 yang lepas, okey, pihak sekolah kami telah pun berjaya merangkul pingat emas bagi ketiga-tiga video inovasi yang telah kami hantar dan salah satunya telah pun berjaya merangkul gelaran The Best Video Award dan juga The Jury's Choice, okay, video pilihan juri. Alhamdulillah. Dalam masa yang sama, ilmu dan kemahiran dalam penghasilan video telah saya gunakan dalam penghasilan video kita nitrogen yang merupakan salah satu subtopik dalam sains tingkatan 5. Okey, dalam video ini telah saya selitkan inovasi saya, okey, yang mempunyai elemen lagu iaitu lagu Kinet 5, okey, bagi membolehkan pelajar tertarik dan dapat menguasai dalam masa yang lebih cepat mengenai kita nitrogen. Okey, video ini telah pun saya bawakan bersama dalam pertandingan guru inovatif peringkat negeri Pahang kategori individu, okey, dan alhamdulillah dalam sesi pembentangan secara Google Meet yang baru-baru ini bersama dengan JPN Pahang, okey, telah pun menarik perhatian panel dan saya telah pun berjaya terpilih ke peringkat yang seterusnya iaitu peringkat kebangsaan, okey, dan dalam masa yang sama telah membawa kepada gelaran Johan Guru Inovatif peringkat negeri Pahang kategori individu. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ayu, terima kasih Akademi YouTuber. Bermula percuma segalanya, percuma dikaulah asbab segalanya, setia selamanya.